Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. Pengurusan kesamaan Dr. M. Anwar 31 Mei. Bekas Perdana Menteri sebelum ini memfailkan saman RM 150 juta ringgit terhadap Presiden PKR itu susulan ucapannya dalam Kongres Parti pada Mac lalu. Kuala Lumpur, Anwar Ibrahim telah memasukkan kehadiran dalam kesamaan Dr. Mahathir Mohamad terhadapnya yang menuntut ganti rugi RM 150 juta ringgit berhubung ucapan Presiden PKR itu di Kongres Nasional Khas Malaysia Madani pelaksanaan sebuah idealisme pada Mac lalu. Memorandum kehadiran itu difailkan oleh firma guaman Tuan Thomas Philip yang mewakili Anwar selaku defendant pada 16 Mei. Peguam Alif Benjamin Suhaimi yang mewakili Anwar mengesahkan perkara itu dan memaklumkan pengurusan kes ditetapkan pada 31 Mei secara dalam talian di hadapan Pesuruhjaya Kehakiman Jamhira Ali. Pada 3 Mei, Mahathir yang juga bekas Perdana Menteri selaku pelantif memfailkan saman itu di Mahkamah Tinggi Shah Alam mendakwa 18 Mac lalu, Anwar memberikan ucapan di Kongres berkenaan di Stadium Melawati Shah Alam dan telah mengeluarkan beberapa kenyataan yang berbau fitnah bertujuan untuk menjatuhkan reputasi pelantif. Menurut Mahathir, antara kenyataan kononnya pelantif membolot harta untuk diberikan kepada anak-anak dan keluarganya selain memberikan layanan khas atau mengutamakan individu berpangkat tinggi. Oleh itu, pelantif menuntut ganti rugi AMS berjumlah RM 50 juta ringgit, ganti rugi telah dan berjumlah RM 100 juta ringgit, dan perintah supaya defendant dengan serta-merta menarik balik ke semua kenyataan fitnah. Beliau turut memohon perintah mahkamah supaya defendant memadamkan semua kenyataan di media sosial atau media elektronik selain memohon perintah agar defendant membuat